Kerajaan negeri memaklumkan Sungai Lasir yang keruh akibat aliran tanah ke sungai dari jalan pembalakan baru-baru ini akan dibuka semula kepada umum tidak lama lagi. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Rahman berkata, sungai berkenaan telah kembali pulih seperti sedia kala dan pihaknya bersedia membuka semula lokasi tumpuan pelancong itu. Isu yang berlaku pada belakangan ini adalah isu air terjun Lasir yang disebabkan mengganggu lah pelancong. Alhamdulillah, tindakan segera yang diambil oleh kerajaan negeri dan juga Terengganu, kita telah menghentikan segera pembalakan dengan pembinaan jeti supaya diadakan secara yang lebih teratur lah mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Jadi semua pelancong jangan susah hati lah sebab kita ada air terjun saung sementara ini boleh kita gunakan, boleh pergi ke sana dan insyaAllah minggu depan air terjun Lasir kita akan buka lah. Dan sekarang ni pun sudah kembali sedia kala dan mana-mana pun kita bagi tempoh seminggu lagi lah kita buka balik kepada pelancong-pelancong. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas perasmian Festival Kenyir 2019 di Pengkalan Gawi. Festival Kenyir 2019 telah dirasmikan oleh Timbalan Menteri Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sivara Sakir Asia hadersama Pengerusi Ketengah Datuk Zulkifli Muhammad dan Pengurus Besarnya Yang Mulia Tengku Ahmad Nazri Tengku Musa.